Assalamualaikum gomok di siku. Okey guys, lama tak buat video tutorial apa benda kan. Hari ni aku nak buat untuk kereta Triton ni. Aku nak tampal stiker carbon dekat dia punya bonnet hood depan ni. Sekarang aku dah buka dia punya pemancut air ni. Aku ada ni 3M primer. Ini untuk primer double tape ataupun stiker lah. Ni aku nak letak dekat belah dalam ni. Belah dalam ni dengan tebing dia sikit untuk dia lekat kuat. Pasal nanti dah tanpa stiker kita lipat ke dalam, dia lekat kuat lah kat belakang ni. Tak mudah tercabut. Ni boleh beli kat Shopee. 3M primer. Okay, aku ada heat gun dan stiker carbon. Murah meh. Stiker carbon murah meh. Ni 4x5 kaki. Cara pakai 3M primer ni senang je. Korang ambil macam ni. Terus apply kat sini. Sapu dia. Tak nampak pula. Sapu. Korang sapu. Biar dia kering. Dah settle. Dan boleh tampal stiker. Ngam, Mat. Memang ngam. Montok. Akakna. Okay guys, inilah dia hasilnya. Yang kita dah tanpa stiker acar-acar carbon ni. Ni dah berabuk dah berapa hari aku pakai ni. Berabuk. Tapi macam inilah hasilnya. Kalau malam kena lampu lagi macam original. Macam je lah, tapi tak ori. Kita tambah stiker Akakna carbon ni. Tapi kalau korang nak pasang, sebelum korang pasang tu check lah dulu cat ada abuk-abuk ke tak ke kan. Pasal aku tu nak cepat bedal pula tu, no. Ada pasir-pasir. Pasal bonet apa kereta ni dah cat layang satu layer. Orang cat tu dia tak ada polis apa kan. Macam ni lah. Aku pun tak tengok, dah tampal lah lama ada. Lepas tu tampal je lah. Okay, terima. Jangan lupa subscribe channel YouTube Gomok di Siko. Okay guys, ini dia penampakan. Banyak kereta. Ada tak? Habis. Saya dah beli ni. Pakai ni Mitsubishi Triton. Senang. Boleh? Yang hitam. Cek lah yang hitam gearbox. Belting.